Hari ini kita nak cerita pasal PAKMAN TELO Otai Skema Malaysia Pada zaman sekarang ni memang berlambak skim cepat kaya dan syarikat multi-level marketing MLM yang wujud dekat Malaysia Masalahnya, kebanyakan skim ni sebenarnya guna teknik penipuan berkonsepkan afiliasi kutu dan tak lain tak bukan skim ponzi Ramai orang yang terlalu nak cepat berjaya akhirnya terpedaya Wang simpanan yang dikumpul bertahun-tahun lesap macam tu je sebab terpengaruh dengan janji manis dan angan-angan nak jadi kaya dalam masa singkat. Tapi sebenarnya lah kan, benda ni bukanlah benda baru pun. Skim cepat kaya dan MLM ni dah wujud berpuluh-puluh tahun dalam negara kita. Cuma bezanya, generasi sekarang mungkin tak pernah dengar nama seseorang individu yang digelar sebagai Pak Man Telur. Dia ni boleh dianggap antara pelopor skim cepat kaya di Malaysia sejak tahun 80-an lagi. Pak Mantelo atau nama sebenar dia Osman Hamzah berasal dari Taiping, Perak. Dia merupakan penganjur kepada salah satu skim cepat kaya paling terkenal di Malaysia pada satu ketika dulu. Menariknya, sebelum terlibat dengan skim ni, Pak Mantelo pernah bekerja sebagai wartawan akhbar warta negara pada tahun 1960-an. Kemudian, jadi wartawan sambilan di Bernama pada tahun 1970-an. Masuk penghujung tahun 1970-an barulah dia menubuhkan sebuah syarikat yang menjalankan skim cepat kaya yang dinamakan skim pertama berhad tapi lebih dikenali orang ramai sebagai skim Pak Man Telo. Walaupun ramai sebenarnya sedar skim ni tak ada bisnes model yang jelas, tak ada perniagaan sebenar yang jana keuntungan, tetap ramai yang terpengaruh. Sebab utama, skim ni tak pernah gagal bayar dividen yang tinggi kepada pelabur. Sekurang-kurangnya pada peringkat awal lah. Sejak mula beroperasi, skim Pak Mantelo makin lama makin popular. Kepercayaan orang ramai pun meningkat sebab skim ni berjaya kekalkan bayar dividen dengan lancar kepada pelabur selama bertahun-tahun. Tambah pula ada beberapa peserta terawal skim ni yang memang berjaya jadi jutawan dalam masa yang singkat. Orang ramai mula rambang mata bila Pak Mantelo tawarkan pulangan sekitar 10 hingga 12% sebulan, satu angka yang memang luar logik tapi nampaknya menjadi. Namun semuanya mula goyah bila masuk penghujung dekad 1980-an. Pada 1 Oktober 1989, beberapa pegawai dari Bank Negara Malaysia telah menyerbu kediaman Pak Mantelo di Taiping untuk menyiasat kegiatan skim yang dia jalankan. BNM kemudian buat serbuan kali kedua pada 23 November 1989 dan kali ini mereka merampas wang tunai sebanyak 1.7 juta ringgit dari rumahnya. Waktu tu Pak Mantelo bersama isterinya Maimunah Taib dan anak lelakinya Abdul Rahman Osman telah ditahan kerana mengutip wang daripada orang ramai tanpa lesen. Pada 11 Januari 1990, Pak Mantelo dibawa ke mahkamah atas tuduhan melanggar Akta Bank dan Industri Kewangan 1989. Isteri dan anak lelakinya pula dituduh bersubahat. Walau bagaimanapun, ketiga-tiga mereka mengaku tak bersalah. Pak Mantelo dibebaskan dengan ikat jamin 1 juta ringgit dan pasportnya dirampas. Isteri dan anak lakinya pula masing-masing dibebaskan dengan ikat jamin 200,000 ringgit dengan seorang penjamin. Semua ikat jamin ni dibayar secara tunai. Perbicaraan bermula pada 13 Mac 1980 dan akhirnya Pak Mantelo mengaku bersalah atas tuduhan mengambil deposit tanpa lesen. Hukuman ke atasnya dijatuhkan keesokan hari manakala isteri dan anak lakinya dibebaskan. Hakim juga memerintahkan supaya wang tunai 1.7 juta ringgit yang dirampas sebelum ni dipulangkan semula kepada Pak Mantelo kerana tiada peruntukan undang-undang yang membenarkan BNM merampas wang tersebut. Pak Mantelo dijatuhkan hukuman denda 250,000 ringgit atau penjara setahun. Dia memilih untuk membayar denda tersebut secara tunai. Yang peliknya, walaupun dah disabitkan kesalahan, penyokong-penyokong Pak Mantelo yang berada di luar mahkamah tetap menyambut dia dengan penuh sorakan sambil melaungkan Hidup Pak Mantelo! Hidup Pak Mantelo! Skim Pak Mantelo terus beroperasi seperti biasa. Malah waktu inilah skim ni masuk fasa paling gemilang sebab namanya dah terkenal satu Malaysia. Dividen 10% dibayar tanpa gagal. Malah kemudiannya dinaikkan pula pada 12%. Masuk bulan September 1990 Pelabur mula perasan Sesuatu yang tak kena Dividen mereka Dah tak lagi dimasukkan ke dalam akaun bank Seperti sebelum ni tak lama lepas tu, Pak Mantelo umumkan penurunan kadar dividen daripada 12% kepada 5% je. Ramai pelabur pun mula serbu rumah Pak Mantelo untuk minta penjelasan. Dia bagi alasan, kononnya masalah ni berpunca daripada kemelesetan ekonomi dunia akibat Perang Teluk dan dalam masa yang sama, dia salahkan penyelewengan yang berlaku di kalangan ejen-ejennya sendiri. Tapi, masuk Januari 1991, keadaan jadi makin teruk bila Pak Mantelo langsung gagal membayar dividen seperti dijanjikan. Orang ramai berkumpul dekat rumahnya sehingga tercetus kekecohan malah kereta Pak Mantelo turut dirosakkan. Sebulan lepas tu, situasi jadi lagi teruk apabila sekumpulan enam orang lelaki menculik salah seorang anak Pak Mantelo, Abdul Razak Effendi dan mengurungnya di Hotel Tropicana Kuala Lumpur selama seminggu. Mereka menuntut bayaran ganti rugi hampir rm ringgit. Namun akhirnya, kesemua penculik tersebut berjaya dikesan dan ditangkap oleh pihak polis. Pada April 1991, Pak Mantelo ditahan selama beberapa minggu oleh polis Bukit Aman selepas beberapa pelabur membuat laporan polis kerana ditipu. Hasil siasatan lanjut, BNM mendakwa Pak Mantelo di mahkamah atas tuduhan mengambil deposit daripada orang ramai dianggarkan seramai 50,000 orang dengan jumlah keseluruhan sekitar RM99.09 juta ringgit tanpa lesen yang sah. Pak Man sendiri mengaku dia tak tahu jumlah sebenar wang yang dia kutip kerana tak ada rekod lengkap transaksi sepanjang skim tu berjalan. Dia mengaku tak bersalah dan meminta untuk dibicarakan. Mahkamah membenarkan dia diikat jamin sebanyak 2 juta ringgit sementara menunggu perbicaraan pada awal tahun 1992. Pada 2 Mac 1992, selepas selesai perbicaraan, Pak Man didapati bersalah buat kali kedua. Mahkamah menjatuhkan hukuman setahun penjara dan denda RM500,000. Untuk hukuman pertama, dia menjalani penjara setahun bermula dari tarikh tangkapan pada 17 Julai 1991. Bagi hukuman kedua pula, Pak Man gagal membayar denda RM500,000 dan sekali lagi dipenjarakan selama setahun bermula 2 Mac 1992. Dia menjalani hukuman tersebut di penjara Taiping. Selepas dibebaskan, Pak Mantelo dibawa ke Kuala Berang Terengganu di bawah perintah buang daerah. Di sana dia menyepikan diri bersama isteri kedua dan seorang anak lelakinya. Dia memulakan hidup baru dan menyara kehidupan dengan membaiki radio dan televisyen. Akhirnya, pada 22 Disember 1997, Pak Mantelo meninggal dunia pada usia 70 tahun akibat sakit tua. Maka berakhirlah riwayat seorang lelaki yang pernah digelar antara pelopor dan otai skim cepat kaya di negara ini. Apakah pandangan anda? Adakah anda pernah terlibat dengan skam-skam macam ni? Cuba cerita sikit. Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruang bawah. Nama saya Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.